Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi memberi kepercayaan penuh kepada siasatan dijalankan pihak polis berkaitan kes perarakan mengibarkan bendera China di Teluk Intan. Sebelum ini, 17 warga China telah diambil keterangan bagi membantu siasatan berkaitan perarakan di dataran Menara Condong itu. Menurut Ketua Polis Perak, Datuk Azizi Mat Aris, tangkapan dibuat kerana mereka melanggar beberapa syarat. Antaranya termasuk mengganggu ketenteraman awam dan mengibarkan bendera negara asing. Tegasnya, perarakan itu tidak seharusnya melibatkan warga negara asing. Lebih 1,800 peserta dari seluruh negara sertai program Jana Manjung Fellowship Ride JMFR 2024 Anjuran Tenaga Nasional Berhad TNB. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusof berkata, program ini mampu merapatkan ukhuwah di kalangan peminat basikal dan masyarakat secara umum. Menurut Fadila, ia juga merupakan satu ruang untuk masyarakat mengamalkan gaya hidup sehat melalui aktiviti riadah. Terdahulu, beliau melakukan pelepasan peserta kayuhan JMFR 2024 di Teluk Batik, Lumut dengan tema Ride Together, Energy, Progress, Sustainability. Program tersebut dilaksanakan semula tahun ini selepas ditangguh beberapa tahun disebabkan pandemik COVID-19. Hadir sama Timbalan Menteri Peralihan Tenaga dan Transformasi Air, Akmal Nasrullah Muhammad Nasir dan Ketua Pegawai Eksekutif TNB, Datuk Megat Jaluddin Megat Hassan. Kerajaan Johor menasihatkan orang ramai berwaspada terhadap sindiket penipuan yang berkaitan dengan pembelian rumah mampu milik Johor, RMMJ. Ia berikutan terdapat beberapa iklan di media sosial menawarkan khidmat permohonan RMMJ yang tidak sah. Exco Perumahan dan Kerajaan Tempatan Datuk Muhammad Jafni berkata, semua urusan berkaitan RMMJ hanya boleh dilakukan di laman sesawang e-Rumah Johor. Pemohon yang berjaya hanya perlu membayar RM30 setelah menerima sijil layak memiliki rumah SLMR. Tahun lalu, 4 aduan rasmi diterima berkaitan sindiket penipuan ini di mana mereka dikenakan caj sehingga RM10,000. Selain kerugian sebanyak RM155,000 melibatkan isu yang sama. Beliau berkata demikian selepas merasmikan majlis serah kunci RMMJ bernilai RM80,000 di Bandar Putra Kulai, Johor. Program Street Dakwah Anjuran JKM mendapat sambutan baik masyarakat di Perlis. Di Kampung Bukit Jernih Cuping, 80 peserta menyertai program ini dengan berkonvoi motosikal sejauh 156 km ke Pantai Merdeka. Peserta juga turut mengadakan aktiviti khidmat komuniti di Masjid Al-Bushra, Merbuk. Pengerusi Jawatan Kuasa Aktiviti Kemas Parlimen Padang Besar, Ruzai Rais berkata, pelbagai pendekatan boleh dilaksanakan bagi mengukuhkan perpaduan dan mengeratkan hubungan silaturahim antara masyarakat setempat dan masyarakat luar. Pelaksanaan program Street Dakwah merupakan salah satu platform yang sesuai untuk mendekati dan menyantuni golongan muda. Selain program ini, pelbagai aktiviti dilaksanakan di peringkat komuniti termasuklah program kenegaraan, forum dan sebagainya yang memberi fokus pembentukan jati diri di kalangan penduduk. Seramai 16 peserta dari dalam dan luar negara serta 60 peserta amatur mengambil bahagian dalam Waris Fight Night International Challenge 2024. Kejohanan tersebut adalah julung kalinya dianjurkan Persatuan Muay Thai Negeri Sembilan. Menurut Timbalan Presiden Persatuan Muay Thai Negeri Sembilan, Muhammad Faizal Muhammad Hanif, penganjuran ini akan membantu mengembangkan sukan Muay Thai di Negeri Sembilan. Selain itu, ia juga dirancang sebagai acara tahunan bagi persatuan tersebut. Tambahnya, Muhammad Faizal selain mencukil bakat baharu, Persatuan Muay Thai Negeri Sembilan turut mengadakan kursus jurulatih dan kursus pengadil bagi mereka yang berminat. Sekian berita semasa. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.